saya Tamrin Tun Gaffa menyokong penuh proklamasi orang Melayu ini. Saya menyokong proklamasi orang Melayu. Saya Ibrahim bin Ali, nombor IC 51012503005, menyokong penuh proklamasi orang Melayu ini. Saya menyokong apa juga usaha yang dibuat oleh Tun Dr. Mahathir di dalam menyatu padukan tunjuk perpaduan kita dengan hanya menandatangani proklamasi orang Melayu.